tag saya dekat Facebook. So terima kasih, nampak semangat yang tuan-tuan buatlah untuk buat tuan-tuan punya assignment. So macam tuan-tuan juga, sebenarnya student sekarang ni ada yang 158 student untuk GET online bootcamp pun buat assignment juga, tapi memang kita tengok cara dia buat pun macam student lah. Pukul 10 malam dah stack satu persatu, satu persatu. Setiap malam kena check dalam 39 idea kan. So it is very interesting, and at Uventure kita memang nak menang. Nak, kalau global e-commerce talent tu kan competition, satu global competition kan. Kita nak student kita menang, kita nak team Malaysia menang. So insyaAllah kita akan cuba yang sebaik lah. So saya akan mula lagi 2 minit. So lagi 2 minit kita akan mulakan kita punya sesi. Sementara tunggu rakan-rakan kita yang lain. So in between kalau ada apa-apa soalan boleh diajukan di dalam chat punya section. And macam semalam untuk to make it more efficient, maksudnya kita record hanya 40 minit saja. I'll talk straight non-stop for 40 minutes and entertain or attend any question selepas pada itu. So very interesting. So Cik Nurul Huda, semalam saya ada nampak tu dekat dalam one of my macam my Facebook feed, saya nampak video tuan-tuan semua sebenarnya. Saya nampak nama tuan-tuan video yang Mdec tu kan, yang e-trainer, e-usahawan tu. Lepas tu saya nampak Cik Nurul Huda punya muka, saya nampak Cik yang famous lah dekat dalam ni punya muka kan. Sebelum tu macam ni hebat punya muka orang-orang yang so saya harap dalam masa sama, saya tahu lah tuan-tuan dan puan-puan ada di sini untuk belajar bersama saya, tapi saya harap kita boleh create an ecosystem supaya saya dan tim saya pun boleh belajar dengan tuan-tuan juga. So seminit lagi to our presentation. So before we start, saya akan tekan screen share. Ada banyak perkara menarik yang saya nak kongsikan pada tuan-tuan pada hari ini. It's just 40 minutes. Tidak terlampau teknikal, saya harap pada hari ini topiknya sangat mudah, sangat dekat dengan tuan-tuan, iaitu how do you start. So how do I start? So kebanyakan dia ada tuan-tuan tahu yang pada hari pertama saya lebih fokus kepada idea berteraskan teknologi, idea berteraskan inovasi. Jadi di sini apa yang kami ingin kongsikan ialah bagaimana kalau tuan-tuan ada idea aplikasi tu, macam mana kita nak launch the idea. So saya akan mulakan sekarang. So this is the biggest question. Saya percaya tuan-tuan sebagai trainer usahawan juga selalu dapat soalan ni, iaitu macam mana saya nak mulakan perniagaan saya. Jadi kalau saya ada idea, saya dah tahu customer, macam mana nak cari customer saya. So bagaimana saya nak mulakan bisnes yang berinovasi tinggi saya ni. So pada hari pertama kita dah fokus on design thinking, iaitu identifying the key problems yang kita nak solve. Kita juga dah fokuskan kepada mencari siapa yang kita ingin bantu ataupun siapakah potential user kita. Semalam kita dah clearly identify kita punya competitor. Kalau tuan-tuan buat your exercise, kita clearly state and define the competitor, dan dalam masa yang sama kita clearly identify siapakah specific customer profile kita. Dan kita juga identify semalam apa yang sebenarnya customer kita nak. So apa problem dia, the solution, and apa yang kenapa dia menggunakan certain solution. So pada hari ni apa yang kita ingin pelajari ialah bagaimana to take all of that information and actually start doing business. So apa yang saya nak tekankan kat sini, seperti yang saya tekankan sebelum tadi dengan adik-adik kita iaitu pelajar-pelajar, ialah apa yang kami ajarkan bukannya untuk cara anda buat produk, tapi apa yang kita nak ketengahkan ialah bagaimana anda ingin membuat bisnes yang berinovasi tinggi. Meaning to say that business yang menggunakan elemen teknologi, business yang menggunakan elemen internet, business yang menggunakan elemen-elemen inovasi. So one of the company, sebenarnya pagi tadi saya ada idea nak introducekan tuan-tuan dengan company lain, tapi disebabkan syarikat ni buat satu announcement yang menarik pada minggu ni. Dia buat announcement menarik 2 kali. Announcement yang pertama ialah what this company did was dia membeli, they want to buy over a company called GIPHY for over $400 million. Perkara ini berlaku tak silap saya hari Isnin hari itu. And pada hari ini, company ini, iaitu saya rasa tuan-tuan dan puan-puan tahu company ini nama dia Facebook.
Sebelum saya nak cerita apa yang mereka buat pada hari ini, satu valuable information kepada tuan-tuan, kita rujuk kembali ataupun kita singkap kembali bagaimana mereka memulakan perniagaan mereka ataupun how did they start Facebook. So how did the Facebook came about? So pada tahun 2004, pada mulanya Facebook ni namanya The Facebook. So apabila dia jumpa Sean Parker, merupakan salah satu presiden, the first president of Facebook, dan juga co-founder, ex-co-founder untuk sebuah syarikat streaming yang bernama Napster, mengatakan pada mereka, kata the biggest advice I give to you is instead of using the Facebook, just drop the and make it facebook.com. So kalau tuan-tuan nak tahu ataupun kalau tuan-tuan tak tahu, sebenarnya Facebook yang kita ada sekarang ni is actually not just effort 1 tahun, meaning that buat satu terus siap. It's actually a 14-15 years effort of product development. Kalau tuan-tuan tengok the evolution of Facebook dalam graf di dalam saya punya slide, pada tahun 2005 they change to facebook.com, and pada tahun 2006 barulah they introduce newsfeed. Sebelum pada tu, Facebook hanyalah sebuah profile page biodata. Macam kita buat kat kecil-kecil kan, biodata ada nama, ada alamat, ada email dan sebagainya. So Facebook was just that. And pada tahun 2007, they launched Facebook videos and Facebook page. One of the key reason why we are using Facebook right now, Facebook videos dengan Facebook page. 2008, Facebook chat. So maksudnya pada 2008 baru kita boleh berinteraksi dengan rakan-rakan kita dalam Facebook. 2009, one of the most important function, birthday reminder, setiap hari ada remind orang birthday. And 2010 became a fan, the term became a fan, diubah menjadi term yang kita kenal sekarang, iaitu like. And pada tahun 2011, Facebook launch Facebook Timeline dan Facebook Messenger, a standalone messaging app. Dan pada tahun 2015 barulah mereka launch Facebook Live. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, benda yang famous sekarang ni, yang Facebook Live yang baru-baru je nak famous, orang start nak jual Facebook Live sekarang ni, dah launch 5 tahun lepas pada tahun 2015. So maksudnya product development Facebook, apa yang kita dapat sekarang ni, kita dapat as it is. Kita nampak dia, the product is just sebagai satu whole product. Tapi dalam product development sebenarnya dia launch sikit demi sedikit. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat graf lagi satu ataupun dekat gambar lagi satu, pada tahun 2008 hingga 2017, rupa Facebook sentiasa berubah. Setiap tahun dia update, dia tukar. And saya berasa tuan-tuan mungkin ingat the look and feel of Facebook zaman dulu dengan look and feel of Facebook zaman sekarang. And saya rasa tuan-tuan mesti boleh ingat kalau tuan-tuan banyak melakukan aktiviti online ataupun digital marketing, algoritma Facebook sangatlah selalu berubah. Dia launch ad manager lah, dia launch itu, dia launch ini. Setiap kali dia melakukan satu major update, mesti akan ada perubahan terhadap dia punya algoritma, menyebabkan kadang-kadang kesusahan untuk peniaga-peniaga kecil kita, untuk peniaga-peniaga kecil kita menjual produk mereka, dan memberi peluang kepada kita sebagai trainer untuk buat tambah lagi kelas, tambah lagi topik, kata macam mana kita nak jual dekat Facebook lebih efektif. Dan kepada tuan-tuan saya nak perkenalkan, kalau tuan-tuan nak tahu, pada hari ini Facebook telah launch satu perkara yang menarik ataupun satu sistem menarik yang diberi nama Facebook Shop. Facebook Shop ni kini tak perlu lagi pakai Shopify, tak perlu lagi nak pakai Yeza.co ke, nak pakai Odela.my ke. Facebook dah membuat satu feature tu, dan dia memberi kelebihan kepada peniaga-peniaga sekarang untuk membeli terus ataupun menjual terus melalui Facebook. Meaning that every transaction berlaku within the ecosystem. Dan apa yang saya nak tuan-tuan dan puan-puan fokuskan bukan daripada feature Facebook Shop, kerana kita tahu Facebook Shop ini by default it is what it is. Membolehkan transaksi, membolehkan tuan-tuan dan puan-puan promosikan produk tuan-tuan dan puan-puan, dan juga membolehkan tuan-tuan dan puan-puan discover produk-produk baru yang available dijual oleh kedai-kedai. So apa yang saya nak tuan-tuan dan puan-puan fokuskan ialah melalui copywriting Mark Zuckerberg 9 jam yang lalu. Ketika saya ambil gambar ni 7 jam yang lalu, tadi 8 jam yang lalu, sekarang dah 2 jam, 9 jam yang lalu. So kita tengok kepada copywriting Mark Zuckerberg perengang pertama, I just announced that we are launching Facebook Shops today. The basic idea is any small business can easily start a shop to sell things directly across our apps. Maksudnya kat situ, Mark Zuckerberg dah clearly define dia punya problem statement, clearly define dia punya user. So user yang dia nak pergi ialah small business
And problem yang mereka ingin selesaikan ialah how to actually digitize your shop, how to sell things across Facebook punya ecosystem. So dekat situ dia dah describe feature yang dia ketengahkan, iaitu if you visit someone shop, you'll be able to see the small business punya story, dia boleh tengok dia punya featured product dan boleh buy them in our app, meaning that segala transaksi akan berlaku within the app. Dahulunya Facebook Marketplace boleh promote produk, lepas tu boleh message seller produk. Sekarang transaksi tu boleh berlaku di dalam Facebook sendiri. So pada perenggan kedua, Mark Zuckerberg menguatkan lagi problem statement, mengatakan tentang COVID-19, perlunya pendigitalan bisnes, dan apa yang seperti perkara apa yang kita ceramah lah kan. Kalau saya nampak tuan-tuan dan perempuan training usahawan yang mempromosikan kos-kos tuan-tuan dan perempuan, mengajak mereka untuk mendigitalkan produk mereka. So Facebook telah buat perkara tu all under one ecosystem. And perenggan nombor 3, Facebook mengeluarkan value proposition mereka, iaitu free and easy to create. Facebook Shops is free, maksudnya semua pengguna Facebook page boleh membuat Facebook Shop dan ianya mudah, even a small business yang tak tahu teknologi pun boleh create, boleh set up your online shop. And then dia akan appear dalam your Facebook dan Instagram account. And in the future, dia akan appear dalam Messenger dengan WhatsApp. Nampak tak? Very powerful product. So dekat dalam perenggan ketiga, banyak dia menerangkan tentang produk-produk feature-feature integration. Maksudnya dia kata sekarang ni bukan saja anda boleh jual di Facebook, you also can integrate Facebook Shop dengan existing e-commerce platform macam Shopify, BigCommerce, WooCommerce dan sebagainya. Dan pada perenggan keempat, iaitu perenggan terakhir yang saya screen cap, iaitu dia menunjukkan secret sauce dia, iaitu we are building a bunch of features across our app to help people discover things from small business that they might want to buy. And we also building dedicated shopping tab on Instagram and a destination inside Explore where you can find and buy product for that might be of an interest to you. Maksud itulah secret sauce dia. Dia leveragekan apa yang dia ada untuk launch a new feature. So saya rasa feature ni sangat interesting. This is a very game changing feature, especially untuk usahawan-usahawan produk kecil dan sederhana. I think we need to be ahead of the curve dan belajar macam mana nak guna Facebook Shop ni, belajar macam mana nak hack Facebook Shop ni supaya ramai lagi orang kat luar sana boleh menggunakan Facebook Shop dengan lebih efisien. So berbalik kepada topik at hand, how do we start? Kita rujuk balik pada Facebook. What they are doing is, before they complete their version 1, they actually do version 0.1, version 0.2, version 0.3. So, perkara yang pertama dia kena tahu ialah they need to know the final version of their product, the most perfect version of their product. And they need to know dalam launching their business, when you are launching your business, when you are launching your product, there will be risks associated to your product or your service. So the best version of your product, of your service, the final version of your product or of your service is actually version 1. So prior to version 1, there must be version 0.8, 0.9, 0.7, 0.6 sampailah version 0.1. So when you are actually launching your app, it is actually an act of you managing apakah version 1, apakah version 0.9, apakah version 0.8 dan sebagainya. So the concept might be a bit complicated, tapi it all boils down to one thing. You need to figure out the 3 things that you need for version 1. Apakah 3 perkara yang anda perlukan untuk to make version 1 happen? So 3 perkara yang anda kena identify is the what, the who and the how. What is the product? Apakah produk ataupun apakah servis yang tuan-tuan dan perempuan ingin sampaikan? Apakah value yang tuan-tuan dan perempuan ingin sampaikan? Jika tuan-tuan dan perempuan ingin menjual servis memasak, so the what is a full description of that servis memasak. So servis memasak menggunakan housewife dan akan di-deliver kepada rumah sebelum berpuasa. Ataupun jika servis tuan-tuan dan perempuan mengatakan bahawa tuan-tuan nak buat servis bazar delivery, so mungkin the what is servis pengorderan dan penghantaran makanan dan kuih-kuih ketika sebelum puasa.
So anda juga kena figure out the who. Siapa yang akan menggunakan servis tersebut? Siapa yang akan menggunakan produk anda tersebut? And finally the how. The how is in the between. In between. Maksudnya macam mana who mendapatkan what. So that is the how. Kalau tuan-tuan menjual melalui online ke, jual-jual melalui offline ke. So sebenarnya ketiga-tiga perkara ni tuan-tuan dah figure out dah within these 3 days kalau kita go closely dengan exercise yang kita buat. Tapi untuk saya terangkan dengan lebih mudah, kita bagi satu analogi. Like for example, if you guys were to sell nasi lemak, kan? So version 1, okay, let's talk about version 1. So version 1 ialah nasi lemak berlauk, meaning that seseorang boleh datang ke sana, beli nasi lemak, pilih lauk dan bayar. So ni kalau kita kata kelasnya lah kelas nasi lemak RM4 ke atas lah, nasi lemak berlauk kan. So kita dah figure out what we are selling, nasi lemak yang berlauk, who will buy it. So mungkin kita target pekerja-pekerja yang menggunakan public transport, sebelum dia nak pergi kerja, dia nak beli nasi lemak. So harga yang dia boleh bayar ialah nasi lemak RM5. Dan di manakah dia pekerja-pekerja ni boleh mendapatkan nasi lemak mereka? Mungkin lokasi yang dibuka ialah berdekatan dengan LRT. So mungkin version 1 ataupun the ideal version of that nasi lemak stall is nasi lemak berlauk. So you need to figure out apakah 0.8, 0.7, 0.6, 0.3 sampailah version 0.1. So maybe the simplest version of what you sell is not nasi lemak RM5. So kalau dia punya version 1 ialah nasi lemak berlauk yang berharga RM5, pastinya version 0.1 ataupun berlawanan ataupun the baby version of it is hanyalah nasi lemak yang dekat dalam bungkusan RM1 tu, yang ada telur separuh, yang ada yang sambal secepik je tu. And then who will buy it instead of working class public commuter is public commuters yang boleh membayar dengan harga RM1. And then how will you sell it is instead of memilih LRT station yang banyak orang seperti di KLCC, kenapa tidak anda just pilih LRT station yang sikit orang macam di Melawati ataupun di Dangwangi. So the version 0.1 is actually a mini version of your version 1. So sekali lagi contoh menjual nasi lemak, what we are trying to say sekarang ialah apabila kita describe the what we are selling, anda kena specifically describe the characteristic, function ataupun description. Kalau anda menjual nasi lemak, terangkan kepada kami jenis nasi lemak apa yang anda jual. Nasi lemak RM5, dia punya konten lain dengan nasi lemak RM4, konten dia lain dengan nasi lemak RM3, konten dia lain dengan nasi lemak RM1. So version 1, jika anda menjual nasi lemak RM5 ke atas, pastinya version 0.1 anda menjual nasi lemak yang mungkin harganya RM5 dan ke bawah. So the hardest part is actually macam mana anda ingin memecahkan version produk anda. So contohnya tadi kita ada saya ada satu student yang aplikasi yang mereka ingin bina ialah mereka ingin membina satu aplikasi yang memberi suggestion atau memberi pandangan tentang resepi yang boleh dimasak oleh orang bujang berdasarkan bahan-bahan yang dia ada. So maksudnya aplikasi version 1-nya ialah anda boleh masukkan, key in kan jenis-jenis bahan-bahan yang anda ada dan anda akan mendapat tutorial apa itu jenis tutorial yang akan boleh anda buat menggunakan bahan-bahan yang ada, resepi yang anda boleh buat. So mungkin version 0.1 hanyalah video tutorial, tidak mempunyai fungsi suggestion, ataupun version 0.1 hanyalah menggunakan WhatsApp, anda boleh message jenis-jenis ingredient yang anda ada dan di sebaliknya akan ada orang untuk actually reply the text dan memberi suggestion jenis-jenis resepi yang akan anda boleh lakukan. So building a business is actually getting you to actually connect your what dengan your how, your what and your who melalui your how. So mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh kata dengan saya, Hanif, senanglah kalau kita buat contoh jual nasi lemak kan, sebab nasi lemak is not a highly innovative business, it's not a highly high tech business kan. So okay, tak apa, kita pergi kepada satu aplikasi yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan tahu, iaitu aplikasi Runner. So aplikasi saya ambil contoh adalah aplikasi Get Runner. So Get Runner, kalau tuan-tuan pergi ke Get Runner, aplikasi Get Runner sekarang, mereka sebenarnya telah pergi ke version 2. So dia punya interface sedikit seperti Grab dan thelorry.com. So apa yang kita nak kena ketengahkan sekarang ni lah, the version 1 yang dia ada ialah automated runner service dengan tracking. Maksudnya kalau tuan-tuan menggunakan Get Runner sekarang, tuan-tuan boleh melakukan servis Get Runner tuan dan actually track
di mana runner tuan-tuan berada sekarang. And siapa yang dia target sekarang, runner target sekarang ialah golongan housewife yang busy ataupun suri rumah tangga yang sangat sibuk di kawasan pantai timur. Utara, selatan, timur, north, south, east. East coast lah, betul. East coast. So di kawasan pantai timur. Dan bagaimana golongan housewife ni mendapatkan runner service ni ialah melalui web application ataupun aplikasi website getrunner.com. Tapi saya nak ingatkan tuan-tuan, itu ialah version 1 ataupun sekarangnya version 2. So bagaimana kita nak buat produk teknologi yang daripada version 1, macam mana kita nak strip down it to become version 0.1. So it's actually beginning at the end of mind, meaning that kalau end goalnya ialah sebuah aplikasi yang automated, pastinya the version 0.1 is the manual version of the application that do the same thing. So jika version 1 it's an automated app, tekan sekali boleh dapat terus runner, boleh terus track location dan sebagainya. Bagaimana you want to translate all that automated thing to become manual? Sebab tu it is important when you describe your solution, you carefully describe the function of your solution. So let's discuss together. Sebab saya mengikuti perkembangan GetRunner very closely when they are still version 0.1 sampai sekarang the version that they have right now. So it is a very interesting case story. So pada version 1 ataupun version 2 yang mereka ada sekarang, everything is automated melalui web app. So what you can do is you can go to getrunner.com untuk mendapatkan runner dan boleh melakukan specific service ataupun complete specific service secara automated ataupun secara mudah seperti Grab ataupun seperti Service Hero. Tapi pada mulanya segala feature yang mereka lakukan semuanya dilakukan secara manual on the back end. Maksudnya di belakang ada seorang manusia yang actually melakukan perkara-perkara tersebut step by step. So the version 0.1, if you were to build a runner app, sama juga macam version 1. Version 1, if it's an automated runner service, version 0.1 is just a manually submitted runner service ataupun manual runner service. So siapa yang buy? Kalau version 1 is keseluruhan housewife di Pantai Timur, so dia punya version 1 hanyalah housewife di 0.1 hanyalah housewife di Terengganu menggunakan aplikasi mereka. So jika version 1 ataupun version 2 sekarang boleh didapati melalui website mereka getrunner.com, hanya boleh menggunakan servis runner mereka melalui website mereka. Pada version 0.1 mereka hanya menggunakan WhatsApp. So maksudnya pada ketika itu mereka hanya mempromosikan nombor WhatsApp. Sesiapa yang ingin menggunakan servis runner boleh WhatsApp nombor tersebut, dan apa yang berlaku di sebalik WhatsApp itu ialah mereka akan panggil list of runner mereka, mereka akan matchkan dengan housewife yang memerlukan runner mereka, dan menggunakan aplikasi WhatsApp mereka boleh track location menggunakan WhatsApp location. Mereka boleh memastikan sama ada orang itu runner mereka menggunakan profile picture WhatsApp, dan mereka boleh validate sama ada barang itu telah dihantar ataupun tidak menggunakan feature mengambil gambar di dalam WhatsApp. So hanya menggunakan WhatsApp, you are actually facilitating an innovative service. Dan building on top of that, building upon that, after getting that customer feedback, you are actually building your website, dan ultimately lepas ni saya rasa mereka akan launch sebuah aplikasi. Bukan saja sebuah aplikasi untuk runner, aplikasi untuk orang yang ingin menggunakan runner tersebut, aplikasi untuk B2B. So sebenarnya banyak lagi product integration. So apa yang mereka lakukan at the back end is they are actually doing a concierge service ataupun the automated thing, benda yang sepatutnya automated, mereka lakukan secara manual di bahagian belakang. So this is what they call doing concierge. So sebenarnya your what, how and your who telah you guys have actually discussed that pada hari pertama dan hari kedua menggunakan impact textbook anda. So pada hari pertama tuan-tuan dan perempuan telah melakukan design thinking, meaning that you guys have clearly identify the problem that you are solving and clearly identify your customer segment. Dan pada hari semalam jika tuan-tuan melakukan latihan tuan-tuan dah sebenarnya dah pastikan siapakah customer persona tuan-tuan,
how do you set, how do people get to know your product? So kalau tuan-tuan buat your customer relationship dan channel, pada kotak kedua ada how do they get to know you. So itulah cara bagaimana tuan-tuan boleh promosi produk tuan-tuan. Dan akhirnya kalau tuan-tuan lakukan your value proposition dengan competitive analysis, tuan-tuan boleh tahu apa yang tuan-tuan patut bina melalui apa yang improvement yang tuan-tuan boleh buat menggunakan your competitor. So I ask you guys to actually list down the competitors that you have, list down the weakness of your competitor, list down the strength, and list down how can you be better. So apa yang tuan-tuan patut bina ialah that how can you be better. That is your value proposition. That is how you can be better. That is how you can best your competition. So apa yang kita akan ketengahkan sekarang, seperti apa yang saya janjikan kepada tuan-tuan ialah you need to build your product. So kita tak boleh terus, if you can't build a high-tech product ataupun build the actual app yang berharga 500,000, 100,000 bila tuan-tuan pergi jumpa app developer, apa yang tuan-tuan boleh buat ialah tuan-tuan sebenarnya boleh buat a Wizard of Oz solution. So ataupun a concierge solution. So mari saya perkenalkan kepada tuan-tuan dengan konsep the Wizard of Oz solution. So jika tuan-tuan familiar dengan cerita the Wizard of Oz yang menceritakan tentang 4 sekawan, Dorothy dan Tin Man, Scarecrow dan The Lion, pergi ke Emerald City melalui Yellow Brick Road, dan ketika mereka melalui Yellow Brick Road, mereka berjumpa dengan ramai rakan-rakan dan ramai musuh, dan tujuan mereka melalui Yellow Brick Road tersebut ialah untuk pergi ke Emerald City, berjumpa dengan wizard supaya masalah mereka dapat diselesaikan. So keempat-empat individu ni masing-masing mereka mempunyai masalah masing-masing, dan the reason why they want to meet the Wizard of Oz, which is the actual story, the name title of the story ialah untuk mereka menyelesaikan masalah mereka. So fungsi wizard ni sebenarnya dah macam genie dalam cerita Aladdin. So they fulfill wishes. So wizard ni telah serve the city of Emerald for years, and orang datang untuk menyelesaikan masalah tersebut. So when Dorothy dan sekawan berjumpa dengan wizard menceritakan masalah dia dapati sebenarnya wizard ni sebenarnya macam nampak pelik, nampak fishy, and selalu nampak kat tepi tu ada curtain. So what happened was they actually go to the curtain, pergi ke curtain tu, buka curtain tu, and realize that sebenarnya the wizard is not actually a wizard. So masalah yang diselesaikan sebenarnya tidak menggunakan magic seperti yang digembar-gemburkan. The wizard is actually seorang pakcik yang genius berada di belakang curtain dan menggunakan magic mechanical contraption untuk mengawal holographic wizard tersebut. So nak menunjukkan wizard tu nampak gah, nampak ada api lah, ada itu dan ini. Dan sebenarnya di belakang sebenarnya seorang pakcik tua yang mengawal mechanical contraption. So sebenarnya masalah yang pakcik wizard ni selesaikan bukannya menggunakan magic, tapi dia menyelesaikan masalah semua penduduk Emerald City on a case by case basis. So apa yang saya nak comparekan ialah contohnya dulu kalau sekarang version Get Runner, apa yang the ideal version of Get Runner is everything is automated. Sebenarnya apa yang berlaku di belakang pada version 0.1, everything is being handled manually. So saya ketengahkan ataupun saya kongsikan case kami melakukan bazar online di Cyberjaya kan. So seperti yang tuan-tuan tahu ataupun tuan-tuan familiar dekat dalam Facebook, banyak sangat cara orang-orang melakukan bazar online ketika permulaan Ramadan. So Fashion Valley dia launch dia punya bazar, platform Selangor, Kerajaan Negeri Selangor launch dia punya online bazar melalui platform plats.com.my ataupun platform Negeri Selangor. So kami di venture, kami merasakan sebuah bazar tu sepatutnya kamu boleh dapat everything under one roof. So maksudnya bazar yang diketengahkan oleh Fashion Valley, bazar yang diketengahkan oleh plats.com.my dan bazar yang diketengahkan di Facebook sangatlah tidak sesuai, sebab anda kena gunakan ramai runner. Kalau nak ambil kuih, nak beli makanan, nak beli ayam golek kan, maksudnya anda kena guna lebih daripada satu runner dan anda kos yang anda keluarkan sangat mahal. So kami percaya bahawa sebuah bazar tu anda boleh dapatkan makanan, kuih dan air dalam satu tempat. So apa yang kami buat ialah kami melancarkan bazar online Cyberjaya. Kami berjumpa dengan orang yang menjual kuih, berjumpa dengan orang yang menjual nasi dan berjumpa dengan orang yang menjual air, mendapatkan persetujuan mereka untuk meletakkan produk mereka di dalam platform kami, dan pada pihak kami hanya menguruskan dari segi runner sahaja. Meaning that penduduk Cyberjaya boleh pergi ke icyberjaya.com dan order kuih, makanan dan air
which is getting the full bazaar experience and get it delivered dengan hanya RM3, iaitu satu runner sahaja. So itulah kelebihan bazar kami. Tapi sebenarnya kami tak ada runner yang profesional, kami tak ada kitchen, centralized kitchen yang masak lauk-lauk tersebut. Everything is actually concierge, letakkan, piecing together. That is our version 0.1. Dengan menggunakan version 0.1 kami, leveraging on existing restaurant, existing kuih provider, dan existing runner, dan existing tools dan teknologi yang available online, kami berjaya mendapat sales sebanyak RM10,000, RM1,000 dalam kurang dari masa 4 hari. So, kebanyakan fokus yang kami letakkan, sebenarnya kami hanya meletakkan dalam masa 1 atau 2 hari saja effort. Sebenarnya projek itu siap, bermula dan siap dalam masa 2 hari sebelum Ramadan dan launch on the second day of Ramadan. Pada hari Isnin jika saya tak siap, Isnin sampai Khamis kami dah hit RM1,000. So, itu hanyalah concierge, maksudnya piecing together existing technology, existing supplier dan existing key activity dan package it in a way macam it is automated, macam the Wizard of Oz. So, jika tuan-tuan dan puan-puan ingin melancarkan high technology ataupun innovative business tuan-tuan, di sini saya ada satu perkongsian yang menarik yang saya ambil sumbernya ialah daripada Strategizer punya buku, Testing Business Ideas. So saya akan kongsikan the free version of the book. So apa yang berlaku dalam the free version of the book is dia mengatakan bahawa setiap business act ataupun setiap perbuatan perniagaan ialah satu eksperimen. So apa yang tuan-tuan nak buat jika tuan-tuan nak launch your innovative business idea, number one is tuan-tuan kena decide tuan-tuan dalam bisnes apa, vertical business apa, B2B ataupun B2C. So di sini dalam buku tersebut mereka dah kongsikan semua cara untuk test out business idea. So kita akan ambil 3 pertama yang saya akan explain the first 3 one. So if you are launching a B2B hardware product ataupun produk hardware, produk fizikal dijual kepada bisnes, apa yang tuan-tuan perlu buat ialah number one, identify customer. Apa yang kita buat semalam kan, identify, dah tahu customer kita. Kita email customer kita, call email customer kita dengan intention to interview, meaning that dapatkan informasi macam apakah feature-feature yang perlu diletakkan pada B2B hardware tuan untuk misalkan produk mereka. So apa yang tuan-tuan bila dah dapat interview dan feedback tersebut, buat paper prototype dan buatkan 3D printing punya prototype. Maksudnya prototype yang boleh nampak dalam bentuk fizikal. Dan tunjukkan prototype itu sekali lagi kepada potential customer tuan-tuan, dapatkan data feedback dan create a mashup MVP. Mashup MVP adalah satu prototype yang in the most simplest form. Dan show the letter your mashup MVP kepada potential client anda dan dapatkan letter of intent. So this is very very important. Letter of intent adalah sebuah surat yang dikeluarkan oleh sebuah syarikat mengatakan bahawa mereka berminat untuk membeli produk tuan-tuan. So jika mereka berminat, what you can do is close enough sales for you to crowdfund your product. Meaning that setiap kali tuan dapat letter of intent, meaning that there is a market for your product. Meaning that if you actually build your product, people will actually buy your product. So sebab tu crowdfund merupakan satu cara yang sangat baik untuk membuat produk tersebut, sebab tuan-tuan akan mendapat money upfront dan masih sama menggunakan duit tersebut untuk develop produk. So itu kalau tuan-tuan ingin melakukan B2B hardware business. Tapi saya yakin dan pasti kebanyakan tuan-tuan dan perempuan juga ada yang nak melakukan service based business ataupun software business. Proses yang sama, iaitu customer interview, dan selepas tuan-tuan pergi ke customer interview, ini sangat penting, tak ramai orang buat, pergi ke discussion forum seperti Hacker News ataupun Facebook group yang berkaitan dengan developer ni. So apa yang tuan-tuan boleh buat adalah pergi ke Facebook group ataupun discussion forum tersebut, pastikan discussion forum tersebut bertepatan dengan customer segment tuan-tuan. Maksudnya kalau tuan-tuan punya customer segment berada dalam service based industry, discussion forum mesti hanya pergi kepada service based industry. Kalau tuan-tuan pergi kepada F&B based industry, discussion forum kepada tuan-tuan mesti hanya pergi kepada F&B based industry. Apa yang tuan-tuan perlu buat ialah melakukan penjualan boomerang produk. Boomerang produk ialah sebenarnya bukan produk tuan-tuan. Tuan-tuan ambil produk yang existing in the market and you sell it to other people as your own product. And in between, what you need to do is you create a clickable prototype. So tujuan tuan-tuan jual produk orang lain ialah untuk melihat
bagaimana ataupun kenapa customer tersebut membeli produk tersebut. So bila tuan-tuan dah dapat feedback, what you can do is create a clickable prototype and buat proses pre-sale. Proses pre-sale is very important sebab ianya ialah the early stage of process, meaning that you are selling your product without actually building your product. Ini yang dilakukan kebanyakan kat crowdfunding. So dah akhir sekali ialah bila dah lakukan proses pre-sale, what you need to do is launch a single feature MVP. Single feature MVP ialah satu prototype yang mempunyai satu sahaja fungsi, iaitu untuk menyelesaikan masalah. So imagine if you're building a YouTube, contoh kan, tuan-tuan nak buat YouTube, your single feature MVP ialah hanya YouTube, boleh tengok video, tanpa komen, tak boleh upload video, tak boleh search video dan sebagainya. Itulah single feature MVP. Dan if you guys are building a service based business, nombor satu ialah interview your expert stakeholder, maksudnya buat cold call, cari klien tuan-tuan. Ini apa yang kami di Venture selalu buat, sebab one of the main bread and butter of venture ialah training dan event management. So apa yang kami buat selalu pertama ialah kami jumpa dengan expert stakeholder. Maksudnya kita pergi drop call email dekat Mdec, dekat Mdec dan organisasi yang berkaitan, and kita berbual dengan mereka macam apa yang mereka inginkan, ataupun apa servis yang mereka perlukan. So inilah namanya customer support analysis. Is trying to discover what your customer want. So sangat baiklah dalam nature of our business, iaitu event dan training and event management. So kebiasaannya selepas kami berjumpa dengan pihak Mdec, pihak Mdec, mereka akan beritahu kita kalau sebenarnya kita perlukan training provider ataupun event management yang buat perkara A, B, C. So dengan informasi A, B, C tu, kami actually create a brochure untuk with containing that information, and we go back to our client and tell them that we have the service and we do the pre-sale. Pre-sale maksudnya sign contract. Dan selepas kita lakukan pre-sale, barulah kita buat that concierge service, which is actually running the business, running the training, running the event. So we always do that dekat Venture. So it's actually a normal sales process. So juga terdapat, saya nak cerita kat tuan-tuan perempuan, yang tiga tu is just a peak saja. Sebenarnya ada banyak lagi, ada B2C hardware sequence, kalau tuan-tuan nak buat B2C software, nak buat B2C punya service, B2B2C dengan B2B experimentation sequence, ataupun yang paling saya rasa tuan-tuan suka lakukan, highly regulated sequence. Bisnes yang berkaitan dengan government, bisnes yang berkaitan dengan deliver billion juta-juta ringgit. So sebenarnya inilah yang apa tuan-tuan dan puan-puan kena kongsikan kepada rakan-rakan ataupun student-student tuan-tuan. Kalau mereka tanya tuan-tuan, how do I start my business? Soalan pertama tuan-tuan tanya ialah, what do you want to do? What is the nature of your business? And perkara kedua tuan-tuan kena suruh dia buat ialah actually launch your business. Actually go out and test your business. Go out and make money. Dia akan tanya tuan-tuan, macam mana saya nak go out and make money? So this is the punya sequence. So ini ialah sebenarnya step by step proses macam mana tuan-tuan nak mulakan perniagaan tuan-tuan berdasarkan apa yang tuan-tuan nak buat. Sama ada nak buat service business, nak buat hardware business, nak buat software business, nak jual kepada customer ke, nak jual kepada business ke, nak jual kepada kerajaan ke. So kalau tuan-tuan tengok nak jual bisnes kepada kerajaan kan, kalau tuan-tuan nak buat software kepada kerajaan, perkara pertama yang tuan-tuan kena buat ialah tuan-tuan kena actually map out apa a day in the life of that people who are actually facing the problem, dan buat validation survey kepada orang-orang yang menghadapi masalah tersebut. Dan macam mana dia actually goes back is tuan-tuan boleh tengok, buat brochure, pergi partner and supplier interview, buat data sheet and pre-sale. So biasanya lepas buat brochure, partner and supplier interview maksudnya dapatkan partner, dapatkan supplier. Maksudnya register segala benda tender, perolehan procurement system kepada bisnes tersebut dan buat pre-sale. So bila tuan-tuan tengok yang terakhir sekali, semuanya berkaitan dengan pre-sale, semuanya berkaitan dengan pop-up store, semuanya berkaitan dengan concierge, semua berkaitan dengan Wizard of Oz, iaitu mencipta satu solusi yang pada depannya nampak automated, di belakangnya nampak manual. Kenapa? Sebab kita nak pastikan bahawa our customer really want to use our product. Kita nak pastikan bahawa we are not building product yang short sendiri. Kita nak pastikan bahawa all the time, effort and money we put into building our product actually membuahkan hasil, membuahkan ROI.
barulah boleh keluar nak raise funding, barulah boleh keluar nak minta cradle, barulah boleh keluar nak minta grant teraju superb kan. Ini tak ada sale, tak ada apa-apa, dah nak minta grant, dah nak minta funding. Macam mana investor nak bagi ROI? So dengan cara ini, for example, you imagine you bring in your idea, you bring in your pitch deck and you tell them, I've actually done all the legwork, I've actually sold, pre-sell whatever I built to my customer. Cuma tak ada duit nak start buat je. Saya dah jual dah app ni kat customer saya, tapi tak ada duit nak build je. Takkan ke investor nak bagi anda tuan-tuan dan puan-puan duit untuk actually build your product? So, itu saja daripada segi konsep. So, apa the task that we want you guys to actually do, atau task yang kita nak tuan-tuan dan puan-puan complete ialah the 3 final page ataupun 3 page daripada impact textbook. Nombor 1 ialah jika tuan-tuan melakukan 3 page ni, okay, page pertama ni lebih berkaitan dengan SOP. So the reason why we do this page is for us to identify the key activity, key resource and key partner yang ada di dalam BMC tuan-tuan. So kalau tuan-tuan boleh tengok macam mana setiap perbuatan dalam perniagaan ialah SOP. Agree or not? Itu it is what it is. Setiap perbuatan dan pergerakan di dalam sebuah perniagaan ialah SOP. Kenapa dijadikan satu SOP? Kerana ianya boleh diwariskan kepada pekerja pada masa akan datang. So SOP tuan-tuan akan berkaitan pada 3 stage. Akan berlaku pada 3 stage. Stage pertama, stage kedua, stage ketiga, iaitu before sales, during sales and after sales. Before sales lebih kepada product development, during sale lebih kepada negotiation, after sale lebih kepada when you close the sale dan dah dapat money transaction dan ingin mendapatkan feedback daripada klien tuan-tuan dan puan-puan. So for example, if you guys are selling nasi lemak, before sale, the activities that you need to do is actually cooking the nasi lemak. So what do you need? Resource apa yang anda perlukan ialah resepi nasi lemak. And who do you need ialah makcik ataupun mak tuan-tuan dan puan-puan yang akan memasak nasi lemak tersebut. During sale, aktivitinya ialah mempromosikan nasi lemak tersebut. So what do you need is the actual nasi lemak. Your nasi lemak is your key resources. And who do you need ialah mungkin orang yang akan promosikan nasi lemak tersebut. And after sale is your customer service. Dah dapat payment and what do you need is maybe tuan-tuan dan perempuan nak mereka ambil gambar produk tersebut, dan who do you need ialah social media manager tuan-tuan untuk keep track of all the pictures orang yang makan nasi lemak tuan-tuan dan perempuan. So sebenarnya benda tu nasi lemak benda yang kecil je. Kalau tuan-tuan build lagi complicated produk tuan-tuan, lagi banyak key activity, lagi banyak benda yang tuan-tuan perlukan, lagi banyak key partner yang tuan-tuan perlukan. So seterusnya apa yang kita perlu lakukan ialah untuk kita buatkan tuan-tuan punya cost structure. Saya tak nak tuan-tuan fokus terlalu banyak di sini. Buat untuk just to know roughly your cost. Dan finally kita nak tahu tuan-tuan, sekejap ya tuan-tuan, saya nak pakai earphone. So finally kita nak tengok product improvement. So product improvement ialah satu perkara yang sangat-sangat penting kerana kita tak nak melahirkan usahawan yang tidak berinovasi. So for you to innovate your product, you need to actually know what are the things that you can do to improve your product. So di sini kita dah sediakan satu kotak khas untuk tuan-tuan dan puan-puan isi, dan untuk tuan-tuan dan puan-puan identify how to make your product premium. How can you redesign your product? Macam mana nak buat customer tuan-tuan dan puan-puan lagi happy? And macam mana, apakah feature-feature ataupun fungsi-fungsi yang tuan-tuan boleh letak, dan akhir sekali lah apakah perkara lain yang tuan-tuan perlu letak untuk di dalam produk tuan-tuan. So saya harap tuan-tuan boleh complete all these 3 tasks. Now that is 45 minutes from me. Segala apa yang kita bincangkan selama 45 minit ini akan telah direkod dan akan dipost di YouTube. So you guys can actually go back and take a look at it. Sekali lagi, fill in those 3 impact textbook dan send it. Kalau boleh saya faham puasa, tapi hantarkan before esok. So apa yang saya akan buat ialah kita akan compile, kita akan baca satu persatu, and sebenarnya kita nak buat satu surprise yang menarik pada tuan-tuan dan puan-puan. So apa yang kita nak buat ialah pada hari esok kita nak identify berapa banyak idea yang ada, and mungkin, saya tak janji mungkin kalau ada macam dalam 5 idea ke 10 idea ke, mungkin Jumaat ni saya boleh panggil kawan-kawan saya untuk kita buat pitching session, a proper pitching session. So it is up for discussion lah, tengok hari Jumaat macam mana, okay? So itu sahaja daripada saya. I will stop presenting. Now I will open macam chances untuk
Tanya soalan. So yang untuk hari Jumaat ni still dalam plan kami, mungkin ada mungkin tak ada. First and foremost kita nak tahu dulu berapa banyak what do you call it,